Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pada hari ini kumpulan kami akan membentangkan tajuk artikel kami iaitu hubungan antara kesedasan emosi dan tahap prestasi pelajar uh, kajian kes di UTHM Sabu. Kami dari kumpulan 3, seksyen 3. Okay, baik. Uh, kajian yang dilakukan uh, dijalankan bersama 8 orang ahli kumpulan iaitu saya Afizuddin Abdul Razak dan seterusnya Afiq Afizuddin Azmi, Muhammad Fadil Fahmi bin Khalil, uh, seterusnya Muhammad Adam Iqbal bin Muhammad Najib dan seterusnya Muhammad Iqwan Afiq bin Abdul Rahman, uh, disusuli oleh Syazatul Syawadah binti Syari dan seterusnya Fatin Azikah binti Nizamwa dan Siti Nurfahana binti Samsul. Baiklah, uh, kajian ini dia dijalankan untuk meneliti hubungan antara kecerdasan emosi atau kita tahu EQ dengan pencapaian akademik pelajar UTSM uh, Kepas Cawangan Bago. Uh, apa yang dimaksudkan dengan uh, kecerdasan emosi iaitu merujuk kepada kemampuan individu untuk mengenali, memahami, mengawal dan mengurus emosi diri dengan berinteraksi secara efektif dengan orang lain. Uh, itu adalah menurut Goldman pada tahun 1995, Meyer dan Selebih. Uh, menurut kajian, EQ uh, menyumbang sehingga 80% faktor kejayaan, akademik dan profesional di mana pelajar dengan EQ tinggi menunjukkan daya tahan tekanan yang lebih baik, uh, fokus pelajaran yang optimum dan teknik pengurusan emosi yang efektif. Sebaliknya, EQ yang rendah dikaitkan dengan gangguan emosi seperti keresahan dan putus asa yang boleh menjejaskan prestasi akademik. Okay, kajian kami ini memberi tumpuan kepada 5 uh, dimensi utama EQ iaitu kesedaran diri, pengurusan emosi, motivasi intristik, empati dan kemahiran sosial. Asyik kajian kami ini diharapkan dapat menyokong pendekatan pendidikan holistik yang menggabungkan pembangunan akademik dan emosi untuk melahirkan pelajar yang cemerlang dalam kedua-dua aspek. Penemuan kami ini juga boleh diasaskan boleh dijadikan asas untuk kajian lanjut dalam konteks pendidikan teknikal di Malaysia. Jadi untuk permasalahan kajian, kecerdasan emosi ada kaitannya dengan pencapaian akademik pelajar. Di mana kecerdasan emosi adalah faktor bukan akademik yang penting yang mempengaruhi kejayaan pelajar selain daripada kecemerlangan akademik itu sendiri. Yang kedua, pelbagai faktor seperti tegangan peribadi, konflik sosial, persekitaran keluarga, kurang sokongan emosi, kekurangan kemahiran mengawal stres dan pengaruh media sosial menyumbang kepada ketidakstabilan emosi pelajar. Ketidakstabilan emosi menyebabkan motivasi seseorang pelajar itu rendah, kesukaran menumpukan perhatian, mudah berputus asa dan hilang keyakinan diri yang akhirnya menjejaskan prestasi akademik Aspek pembangunan kecerdasan emosi pelajar masih kurang diberi perhatian serius dalam sistem pendidikan walaupun pelbagai program intervensi akademik telah pun dilaksanakan Assalamualaikum. Saya Siti Nofahana binti Samsul CW240015 akan membentangkan tentang kajian literatur mengenai topik kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar ITX Pagoh. Menurut kajian dari Mayuri dan Shahalan yang bertajuk kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar MFC, pengaruh terhadap nilai akademik. Mereka mendapati bahawa pelajar yang memiliki kecerdasan emosi yang tinggi menunjukkan prestasi akademik yang lebih baik. Pengurusan emosi, keupayaan memahami emosi orang lain serta kestabilan emosi sangat penting terutama dalam kalangan pelajar sejana. Mereka menekankan bahawa kecerdasan emosi bergantung kepada individu itu sendiri mengenai kala sokongan luar hanyalah bertindak sebagai pelengkap. Kajian yang kedua adalah semasa COVID-19 daripada Nur Azian yang bertajuk kecerdasan emosi pelajar semasa pandemik COVID-19, penyesuaian dan produktiviti. Hasil kajian menunjukkan bahawa pelajar berjaya menyesuaikan diri dengan perubahan drastik dalam pembelajaran terutamanya uh, dari segi pembelajaran dalam talian. Emosi yang stabil membantu mereka mengekalkan produktiviti walaupun dalam keadaan penuh tekanan. Ini menunjukkan kepada uh, kajian yang ketiga daripada Muhammad Syamsuri berkenaan dengan hubungan kecerdasan emosi dan pembelajaran dalam talian di institusi pengajian tinggi teknikal. Menunjukkan hubungan yang signifikan antara kecerdasan emosi dan penerimaan terhadap pembelajaran digital pelajar dengan kemahiran emosi yang lebih tinggi persedia dari segi mental dan juga tingkah laku kajian ini mencadangkan agar pembangunan kecerdasan emosi dijadikan komponen penting dalam dasar pendidikan terutamanya di universiti teknikal Seterusnya dalam kajian bertajuk peranan sokongan emosi dan penglibatan ibu bapa terhadap prestasi akademik pelajar universiti. Menurut Yi dan Zoriati mendapati bahawa sokongan ibu bapa juga memainkan peranan besar dalam membentuk prestasi akademik pelajar. Sokongan sosial dan kestabilan emosi daripada keluarga membantu pelajar lebih fokus dan berjaya. Terutama bagi pelajar di kawasan bandar seperti Kuala Lumpur dan Selangor. Seterusnya adalah daripada kajian Azizi yang bertajuk penerapan kecerdasan emosi sejak di bangku sekolah implikasi terhadap pembentukan dewasa menekankan bahawa kecerdasan emosi seharusnya dipupuk sejak awal iaitu di peringkat sekolah kemahiran ini akan memudahkan pelajar menyerap nilai, nilai positif serta meningkatkan potensi kejayaan mereka di masa hadapan akhir sekali adalah kajian daripada T yang bertajuk Program Emotional Intelligence dan implikasinya terhadap pelajar universiti semasa pandemik memfokuskan kepada program latihan kecerdasan emosi. Program ini membantu pelajar yang sukar mengawal emosi ketika pandemik. Hasilnya ia bukan sahaja uh, mengurangkan tekanan tetapi turut meningkatkan kemahiran sosial dan kawalan diri. Secara keseluruhannya, semua kajian ini menunjukkan bahawa kecerdasan emosi memainkan peranan penting dalam kejayaan akademik pelajar. Ia bukan sahaja membantu dalam pengurusan tekanan dan perubahan malah menyumbang kepada pembentukan sasiah pelajar yang lebih stabil dan juga matang. Oleh itu, kecerdasan emosi, emosi perlu diberi perhatian sewajarnya di peringkat individu, institusi dan juga dalam konteks sokongan keluarga. Objektif kajian ini adalah bertujuan untuk menganalisis dan mengkaji hubungan kecerdasan emosi terhadap prestasi pelajar dalam kalangan pelajar UTHM Pago. Manakala persoalan kajian adalah sejauh manakah hubungan kecerdasan emosi dengan tahap prestasi dalam kalangan pelajar UTHM Pago. Dan hipotesis yang telah didapati adalah HO tidak terdapat hubungan yang signifikan antara kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar UTHM dengan tahap prestasi pelajar dan HA terdapat hubungan yang signifikan antara kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar UTHM dengan tahap prestasi pelajar kepentingan kajian terbahagi kepada tiga yang pertama asas kepada pembuat dasar pendidikan dalam merangka program pembangunan emosi pelajar di universiti yang kedua, ibu bapa dan penjaga yang ingin memahami cabaran yang dihadapi oleh anak-anak mereka di universiti. Dan yang ketiga adalah asas dan reka bentuk pendidikan di UTHM yang boleh menambah baik dasar dan peraturan yang berkaitan dengan kecerdasan emosi yang boleh mempengaruhi prestasi prestasi pelajar sekaligus prestasi di universiti. Untuk metodologi kajian pula, kaedah kajian telah menggunakan kaedah kuantitatif iaitu kajian yang dilakukan melalui tinjauan dan analisis regresi sederhana adalah untuk memahami dan memodelkan hubungan antara dua variabel secara linear Cara pengumpulan data pula melalui soal selidik yang dilakukan dalam talian menggunakan Google Form yang dieda secara rawak. Kaedah ini bukan sahaja pantas tetapi mudah untuk mendapatkan data yang lebih seragam. Kaedah telah meribatkan seramai 300 pelajar UTHM bagi dapatan pengumpulan data untuk membantu kajian ini. Dan seterusnya, hasil daripada data yang dikumpulkan akan terus dianalisis secara sistematik. Pada peringkat awal, persen Excel telah digunakan bagi menyusun dan menstruktur data. Dan akhir sekali, analisis data yang lebih mendalam akan dilakukan menggunakan persen SPSS bagi bantu memberi gambaran deskriptif yang lebih tempat dan terperinci tentang data dapatan kajian. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Iqbal Afiq bin Abdul Rahman, kad metrik saya cn dan saya akan menerangkan di bahagian E iaitu jumlah responden. Seramai 300 orang jumlah responden yang telah kami dapat, yang telah kami dapati dan golongan lelaki yang paling ramai memberi responden iaitu seramai 172 orang ataupun 57.3%. Manakala golongan perempuan kami mendapati seramai 128 orang iaitu 42.6%. Seterusnya, lingkungan umur yang majoriti ataupun yang tertinggi iaitu berada dalam yang berada dalam lingkungan 21 ke 23 tahun yang terdiri daripada 121 orang atau 40.3% manakala julat umur daripada 26 tahun dan ke atas adalah yang paling rendah ataupun minoriti iaitu seramai 9 orang sahaja bersamaan dengan 3%. Golongan julat umur Daripada 24 ke 26 tahun mempunyai jumlah bilangan seramai 118 orang iaitu, ataupun 39 39.3% dan bakinya 52 orang iaitu 17.3% adalah terdiri daripada lingkungan jilat umur 18 ke 20 tahun. Assalamualaikum, saya Muhammad Fadil Fahmi bin Khalil, nombor metrik saya CN240032. Saya akan bercakap tentang dapatan kajian bahagian A, data demografi responden. Sebanyak 300 300 respon yang terdiri daripada bangsa Melayu, Cina, India dan lain-lain Melayu sebanyak 76.3% Cina 13.7% 13, 13 India 8.7% Dan lain-lain sebanyak 1.3% Dari fakulti Sains, Gunaan dan Teknologi iaitu FAS sebanyak 31% Selain itu Fakulti Teknologi Kejuruteraan FTK 60.3% Dan Pusat Pengajian Diploma PPD sebanyak 8.7% dan okay, seterusnya di bahagian B ini kami ke uh, kecerdasan emosi di dalam kalangan pelajar. Saya akan menerangkan bahawa penelitian dalam penelitian ini uh, analisis korelasi digun, uh, Pearson digunakan untuk mengetahui arah hubungan antara kecerdasan emosi dan terhadap pelajar. Uh, kriteria pengambilan keputusan untuk uji koefisien korelasi ini apabila nilai sig lebih besar daripada 0.05 dan hal ini akan menyebabkan HO diterima. Uh, sekiranya nilai sig lebih kecil daripada 0.05 maka a uh, HOD tolak uh, kita boleh lihat pada table di sebelah kiri uh, ni nombor 1 nilai korelasinya ialah 0.00 hingga 0.20 Maknanya tingkat hubungan dia sangat lemah dan seterusnya 0.21 hingga 0.40 uh, lemah dan 0.41 hingga 0.60 sedang ataupun sederhana dan 0.61 hingga 0.80 kuat dan yang paling baik iaitu 0.81 hingga 1.00 hubung kaitnya adalah sangat kuat dan daripada kumpulan kami kami kesedasan emosi terhadap prestasi pelajar ini uh, nilai kod koefisien korelasinya ialah 0.623 dan kami berada di dalam kalau uh, merujuk daripada graf sebelah daripada tepi sebelah kiri kami berada di kawasan 0610-0680 Maka hubung kuat Berdasarkan jadual uji koefisien determinasi Menunjukkan bahawa nilai koefisien determinasi R2 Iaitu sebesar 0.388 Yang bererti jumlah tersebut signifikasikan kerana A lebih besar Lalu nilai koefisien determinasi yang telah disesuaikan adalah sebanyak 0.386. Maka hasilnya menunjukkan bahawa 38.6% variabel prestasi pelajar di UTHM Pagu dipengaruhi oleh kecerdasan emosi. Sedangkan bakinya hanya 61.4% dipengaruhi oleh faktor lain di luar kajian ini. Seterusnya, berdasarkan berdasarkan jadual hasil UGT, Harshid, variabel kecerdasan emosi X terhadap prestasi pelajar Y memperoleh nilai signifikasikan 0.000 lebih kecil mengakibatkan H would ditolak. Kecerdasan emosi memiliki T hitung sebanyak dan sebesar 13,757 yang bererti kecerdasan emosi yang dilakukan oleh pelajar memiliki pengaruh dan kesan yang kuat terhadap tahap prestasi pelajar di sekolah. Hal ini kerana pelajar yang memiliki kecerdasan emosi yang tinggi mampu mengurus dan mengawal emosi mereka dengan baik terutama ketika berhadapan dengan tekanan seperti peperiksaan atau tugasan yang banyak. Mereka lebih tenang dan tidak mudah panik, sekaligus membolehkan mereka memberi tumpuan sepenuhnya kepada pelajaran. Selain itu, kejelasan emosi juga membantu pelajar memotivasikan diri sendiri. Perkara ini dapat dijustifikasikan menurut kajian oleh Rabiu Muazzu Musa dan rakan-rakan. Mendapati bahawa terdapat hubungan positif yang signifikasikan antara kecerdasan emosi dan prestasi akademik dalam kalangan pelajar uni universiti di Malaysia. Analisis, analisis multivariat yang dijalankan menunjukkan bahawa pelajar dengan tahap kecerdasan emosi yang lebih tinggi cenderung mencapai keputusan akademik yang lebih baik. Kajian ini juga meneliti perbezaan berdasarkan jantina dan mendapati bahawa kecerdasan emosi memainkan peranan penting dalam pencapaian akademik di kalangan pelajar. Dapat disimpulkan bahawa semakin tinggi dan kerap seseorang pelajar menjaga kecerdasan emosi, semakin tinggi tahap prestasi mereka dan begitu pula sebaliknya. Terima kasih. Dan akhir sekali adalah kesimpulan. So, kajian ini meneliti hubungan antara kecerdasan emosi dan prestasi akademik pelajar di UTSM Cawangan Pago dengan hasil menunjukkan hubungan positif yang signifikan iaitu R bersamaan 0.623 di mana 38.6% variasi prestasi uh, akademik dipengaruhi oleh kecerdasan emosi. Ini membuktikan bahawa pelajar dengan tahap kecerdasan emosi yang tinggi cenderung mencapai keputusan akademik yang lebih baik. Sejajar dengan dapatan kajian lepas, kajian ini turut menekankan kepentingan pengurusan emosi dalam kalangan pelajar untuk menghadapi tekanan akademik dan mencadangkan agar pihak universiti tenaga Pengajar serta ibu bapa memberi perhatian terhadap pembangunan emosi pelajar. Kajian lanjutan dicadangkan untuk meneroka faktor lain yang mempengaruhi prestasi dan menilai keberkesanan program intervensi kejelasan emosi, sekaligus menyokong pendekatan holistik dalam pendidikan bagi melahirkan pelajar yang seimbang dan saing.